सजात्र डांस सलाम सत्तू मलेशिया समूह साये गे काव्यश्री पोलाचारी ताहुंती गबल्लू डरी सोकोला जनिस क बंसा आन तमे तुन समनत पाजाम पड़ा हरी मुलिया इनी साये इंगे मैया पाई कम सुबुआ चेते याम बताजो हॉबी साये समूह आरंभ पुन्याई हॉबी तसंदीरे begitu juga dengan saya. Hobi saya ialah membaca buku cerita. Ini ialah buku cerita saya. Saya dapat banyak faedah dengan membaca. Saya membaca buku cerita pada masa lapang. Membaca buku cerita dapat menambahkan ilmu pengetahuan kepada saya. Tabiat membaca juga dapat memperbaiki bahasa saya. Saya dapat mempelajari istilah-istilah baru. Amalan murni ini banyak membantu dalam pelajaran saya. Saya akan mengamalkan hobi ini untuk selama-lamanya. Sekian, terima kasih. Salam sejahtera. Nama saya ialah Kartikeyan Raju. Saya pelajar tahun 3 SCK di Taman Desa Pinggi. Tajuk cerita saya ialah Sang Kancil dan Sang Monyet. Pada suatu pagi, Sang Kancil pergi mencari makanan. Sang Kancil ternampak sebatang pokok jambu. Sang Kancil terlihat hendak makan buah jambu. Di atas pokok jambu itu tinggal seekor monyet. Sang Kancil lalu meminta pada sang monyet, "Wahai sang monyet, berikanlah aku sebiji jambu." Tetapi sang monyet enggan memberikan buah jambu kepada Sang Kancil. "Kalau engkau mahu makan, engkau panjatlah sendiri," kata sang monyet dengan sombong. Sang Kancil mendapat suatu akal. Sang Kancil membalik monyet itu dengan sebatang kayu kecil. Apalagi marahlah sang monyet. Sang monyet memetik beberapa biji jambu. Sang monyet segera membalik jambu itu ke arah Sang Kancil. Namun Sang Kancil pandai mengelak. "Hahaha," Sang Kancil ketawa. Sang Kancil sangat gembira. "Engkau kena tipu," kata Sang Kancil dengan sang monyet. Sang monyet terdiam apabila mendengar Sang Kancil berkata begitu. "Sekarang aku dapat makan buah jambu," ujar Sang Kancil. Sang Kancil segera makan buah jambu itu. "Pandai sungguh Sang Kancil memperdayakan aku," kata sang monyet di dalam hatinya. Sang monyet berasa malu. Pengajaran di dalam cerita ini ialah sentiasa menolong kawan di dalam susah. Sekian cerita saya. Terima kasih. Salam sejahtera. Nama saya ialah Lana Kiciago. Saya dari SJKT Pemerhati Satu Barat. Tajuk cerita saya ialah Burung dan Semut. Pada suatu hari, seekor burung terbang di atas sungai yang merayau mencari makanan. Terletak seekor semut hanyut di tepi sungai. Burung itu pun menjatuhkan sehelai daun. Semut memawar daun itu dan naik ke tepi. Setelah beberapa hari, seorang pemburu hendak merebah burung. Dia makanlah selepas ke arah burung. Para masa
Adakah haiwan itu sebesar ini? Tanya ibunya lagi. Tidak, haiwan itu
masalah lagi. Ujar anak kata puru. Ibunya terus mengembungkan lagi badannya. Adakah hewan itu sebesar ini? Ibunya bertanya lagi. Anak kata puru menjawab, tidak, hewan itu sebesar lagi. Sekarang tengok, adakah hewan itu sebesar ini? Tanya ibunya lagi. Ibu kata puru itu pun cuba mengembungkan badannya supaya menjadi lebih besar. Bum! Anak kata puru terkejut mendengar bunyi letupan itu. Ibu kata puru itu mati kerana cuba mengembungkan badannya supaya menjadi lebih besar. Akhirnya badannya pecah. Itulah akibatnya kerana sombong dan ingin membangga-banggakan diri. Nilai murni, jangan sekali-kali bersikap sombong dan ingin membangga-banggakan diri. Perbuatan ini merupakan akhlak yang buruk. Perbuatan ini akan mendatangkan akibat buruk terhadap diri sendiri. Terima kasih.